Simunjan dan Gedong yang dahulunya merupakan kawasan yang terpencil bakal bertukar wajah dan menjadi nadi pembangunan menyeluruh. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, kedua-dua kawasan ini mempunyai potensi yang baik jika infrastruktur asas dibangunkan. Yang penting saya nampak Simunjan dengan Gedong, kalau dolok dikatakan isolated place, terpencil lah, ada not within the prime development area, itu jadi nadi kepada pembangunan menyeluruh. Tambahnya lagi, dunia kini sedar dengan kepentingan jaminan makanan yang mana beliau melihat seluruh kawasan yang terlibat dengan jalan tersebut dapat memenuhi permintaan pasaran. Kita tahulah food security is important now. Jadi kita boleh membantu kawasan itu untuk menghasilkan makanan dan pasaran kita luas, termasuk Indonesia, Singapura, semua luas. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Majlis Pecah Tanah Jalan Lubuk Teranggas ke Gedong dan Majlis Penyerahan Media Pads kepada pelajar di Gedong dan Simunjan di Dewan Terbuka Gedong. Abang Johari yakin jika projek pembinaan jalan raya itu siap dalam tempoh 3 ke 4 tahun, ia akan memberi manfaat dengan memendekkan masa dan jarak perjalanan dari Gedong dan kawasan sekitarnya serta membuka peluang ekonomi kepada penduduk setempat dalam sektor pertanian.